habiskan chapter 9. Then kalau sempat kita masuk chapter 10 lah pada hari Khamis tu. Ataupun saya suruh Puan Mazian sambung je chapter 10. Alright. Apa dia? Kejap saya share dulu. Okay, saya guna satu account saja nanti kalau ada, so saya tak nampak lah awak selama ni saya guna 2 account. Saya guna satu account saja. Okay, sebab phone saya tengah charge. And okay, kalau nampak ke nampak dah ke slide saya? Boleh nampak. Okay. Okay, kalau tiba-tiba bising awak ignore je lah Kalau dia macam sangat mengganggu, kita stop terus. Alright. Okay. So, 9.3, fertilization and fetal development. Okay, these are the learning objective. Explain the stages that lead to fertilization. So, we have capacitation, acrosomal reaction, fusion of sperm head membrane and oocyte, cortical reaction. So, untuk stages kita ada C, A, F, C. Capacitation, acrosomal reaction, fusion of sperm head membrane and oocyte, cortical reaction. Define embryogenesis, pembentukan embryo, and state developmental stages from zygote to the formation of morula, blastocyst, gastrula, and cleavage. Okay, through cleavage. D, define organogenesis, and E, state the organ form from each germ layer during organogenesis. So for today, we're going to discuss everything, 9.3, and 9.4, we're going to discuss for tomorrow. Okay, and Thursday. Okay, this is the diagram that show the stages that summarize the stages that lead to fertilization. Okay, this is stage 1, capacitation. 2, acrosomal reaction. Number 3, fusion of sperm head membrane and oocyte, and number 4 is cortical reaction. Okay, so yang bulat-bulat ni, okay, yang bulat-bulat ni yang dalam dia ada color blue, okay, blue tu kan, dot blue tu, itu adalah cortical granules. Okay, itu adalah cortical granules. And inside cortical granules consists of enzyme. Alright, and this is zona pellucida, okay, the layer of secondary oocyte. This is granulosa cells. Okay, this is the granulosa cells of corona radiata. This is zona pellucida, and then the plasma membrane. Okay, at the sperm head membrane, you can see that there is acrosomal vesicle, which also contain an enzyme. Okay, so kita tengok dulu first stage. Okay, first stage, capacitation. Okay, stages of fertilization, capacitation. But before that, as you all know, what is fertilization? It refers to a union of haploid gamete to produce diploid zygote. Okay, haploid gamete. Union of haploid gamete to produce diploid zygote occur in oviduct or fallopian tube. Okay, fertilization takes place in the oviduct. Zygote approximately takes 3 days to reach uterus. Dah sampai uterus, it will implant into the endometrium. So starting from fertilization, okay, start day 1 fertilization sampailah hari ke-7. Itulah hari yang diperlukan untuk dia implant ke dalam endometrium. Okay, hari pertama adalah fertilization. Maksudnya sperm jumpa dengan egg cell, jumpa dengan secondary site. Sampailah hari ke-7. Hari ke-7 tu barulah dia akan implant dalam endometrium. Sekejap, mana saya tengok. Sekejap ni dia. Okay, sebab saya akan bagi 2 gambar ni. Nanti saya nak senang nak refer gambar. Okay, sebab tak ada dalam lecture note, so saya bagi kat salah. Okay. Alright, so stages of fertilization, stage pertama adalah capacitation.
Okay, capacitation. So what is capacitation? Capacitation occur before fertilization. Okay, occurs before fertilization, and it refers to final maturation of sperm. Okay, final maturation of sperm. Okay, uh, so apa dimasukkan dengan final maturation of sperm? This is when the sperm will undergo physiological change. Okay, physiological change. Okay, mungkinlah masa tu nanti um, dia akan buang certain things dekat dia punya sperm. Okay, sperm mungkin dia akan buang kolesterol ke, atau dia akan buang unnecessary protein. Okay, untuk dia travel lagi laju. Okay. So, secretion in female reproductive tract, okay, once sperm dah masuk ke dalam female reproductive tract, inside the female reproductive tract, it will secrete one fluid that alter certain molecules on surface of sperm. Okay, bila sperm dah dirilis ke dalam female reproductive tract, okay, inside the female, there is secretion in female reproductive tract, and then it will alter certain molecules on surface of sperm. Okay, dia akan alter certain molecules. So apa yang akan jadi? Okay, yang certain molecules ni yang macam saya cakap tadi lah, mungkin dia akan buang unnecessary protein. Dia akan buang kolesterol, protein, apa-apa je lah. Okay, untuk kenapa? To increase motility of sperm. Okay, to increase motility of sperm. Tail dia pun akan bergerak dengan lebih laju. Kalau tak, dia akan bergerak macam ni je. Mungkin lah. Okay, dia bergerak macam ni. Once dia masuk ke dalam female reproductive tract, dia akan pusing macam tu. Okay, nantilah saya akan share video ke saya dah share dalam app puzzle. Okay, fertilization punya proses. Okay, akan nampak sperm tu akan gerak dengan macam pusing-pusing dia punya tail tu. Okay, so pergerakan sperm akan jadi lebih laju. Okay, so what happen is it will enhance sperm function and enable the sperm to penetrate to corona radiata. So it allow the sperm to penetrate to corona radiata. Bolehlah masuk kat sini. Capacitation. Okay, before fertilization. Tak jumpa lagi ni. Sperm dengan egg cell tak jumpa lagi ni. Okay, dia tak jumpa. Okay, baru sperm ni nak pergi. Baru nak cari. That is capacitation. Then we have acrosomal reaction. Acrosomal reaction, okay, after the sperm reach the zona pellucida, it acrosome release hyaluronidase and protease. Okay, once sperm reach the zona pellucida, acrosome release hydrolytic enzyme. The hydrolytic enzymes are hyaluronidase and protease. Apa dia punya function? It will digest the zona pellucida. So, you can see that this is acrosomal enzyme. Okay, sorry, this is acrosome. It will release hydrolytic enzyme, which is protease and hyaluronidase to digest the zona pellucida. And you can see that for number 3, ya. Tasnim sedang tunggu untuk admit ke dalam meet ni. Siapa? Tasnim. Tasnim. Okay, kejap. Thank you bagi tahu Dah masuk kan? Masuk dah ke? Tak ada pun. Tadi ada kan? Terus hilang. Ke macam mana? Madam. Ya. Daniel dengan saya dekat bilik aquarium ni, madam. dia kongsi dengan saya. Okay. Okay, thank you bagi tahu. Okay. You dengan Daniel. Okay.
Ni apa namanya? Tasnim ada lagi dah? Tak masuk lagi? Sekejap dia masuk semula tengok. Kejap. Oh, ramai je kerja. Tak masuk lah. Hai. Dah on time lah. Okay. Alright. Dah Okay. So, number 3, you can see that number 3 is fusion of sperm head membrane. Mana dia? Okay. Number 3 is fusion of sperm head membrane and oocyte. Okay, fusion of sperm head membrane and oocyte. Maksudnya secondary oocyte lah. Plasma membrane of sperm fuse dengan plasma membrane of secondary oocyte. So you can see that in the diagram, number 3, you can see that plasma membrane of the sperm contact dengan plasma membrane of the oocyte. Alright, and number 4, and the last one, this last stage of fertilization is C. So kita tahu CAFC. Okay, C lagi satu adalah cortical granules. Okay, cortical reaction. Bila cortical reaction, apa during cortical reaction? Okay, during cortical reaction, cortical granules in the egg release. Macam mana ni? Okay. Okay, jap. Alright. Cortical granules. Okay. Cortical granules in the egg release enzymes which harden the zona pellucida. So, awak nampak kan yang ni yang saya cakap tadi lah. Okay, yang bulat-bulat tu, yang dalam tu ada colour biru tu. Okay, itu dalam tu adalah granules. Okay, ini adalah cortical granules ni. Dalam dia ada enzim. Okay, dalam dia ada enzim. So, bila masuk stage yang keempat, iaitu cortical reaction, what happen is, the cortical granules in the egg release enzyme. Okay, yang colour tadi, yang ada bulat-bulat tu, colour biru-biru tu, it will release enzyme. Enzyme sekarang ni untuk apa? To harden the zona pellucida. Acrosome release enzyme untuk apa? Masa second stage, acrosome release enzyme untuk apa? Digest the zona pellucida. Digest the zona pellucida. Jangan confuse Ada dua. Okay, digest dengan harden lain. Digest baru dia masuk. Harden dia nak keraskan zona pellucida tu. Okay, jelly coat tu. Alright. So, the enzyme will harden the zona pellucida and it will form barrier. Okay, it will form barrier and act as slow block to polyspermy. Supaya sperm hanya boleh fertilize satu sahaja. Okay, to prevent the entry of other sperms. Okay, the secondary oocyte completes meiosis 2 to form the ovum. So, bila dah satu sperm saja masuk ke dalam secondary oocyte, it will complete meiosis 2 and it will form the ovum and second polar body. Haploid. So, bila nucleus of the sperm and the ovum fuse, nucleus fuse barulah dia akan produce diploid zygote. 2N. Okay. So that is cortical reaction. Kena tanyalah kalau untuk dalam setiap stage ni, okay, stages of each stage of fertilization, you must ask why. What happened? How it happens? Okay, capacitation. Contoh capacitation. Before fertilization. Okay, what happened during this time? Okay, this time. Final physiological change. Okay, kenapa? To increase mortality of sperm. Acrosomal reaction. Enzyme release. Kenapa enzyme release? Fusion of sperm head membrane oocyte, tak ada apa-apa, direct je. Cortical reaction, what happened? Cortical granules. Okay, cortical granules release enzyme. Kenapa dia release? Kenapa dia release? Untuk harden the zona pellucida. Kenapa nak harden? To prevent polyspermy. Okay, always ask why. Okay, kalau sebelum ni, kalau ikutkan ialah sebelum soalan MCQ ni, ini adalah soalan favorite untuk ditanya dalam AC. Okay, state ataupun short AC. 3 ke 4 markah ataupun AC yang 7 markah. Okay, 5 lah, 5 ke 6 markah. Macam tu. Okay. Alright, senang saja fertilization. Dah fertilize. Okay, dah fertilize. So, tak ada masalah lah. Okay, tak ada masalah. Berjaya lah. Okay, proses tu.
kalau sperm dia boleh tahan 3 hari. 3 hari. Kalau sperm dia boleh tahan 3 hari dalam female reproductive tract. Okay, sperm. Sperm 3 hari. Okay, tapi kalau untuk secondary oocyte, bila dia release saja, untuk secondary oocyte bila dia release saja dia hanya boleh tahan 24 jam saja. 24 hours. Okay, macam tu. Alright. So memang kalau memang bukan kena siapa yang nak awak budak lagi. Nantilah, okay, nanti dah bulan-bulan awak dah besar, dah berkeluarga nanti, memang kena rancang lah. Okay, kena ada family planning. Alright. Ada soalan ke setakat ni? Nak tanya? Tak ada. Azan ke tu? Tak, baru 12. Okay, tak ada Okay, setakat ni senyap. Alhamdulillah. Ya, ada nak tanya? So far so good. Ya. So far so good. So far so good. Siapa? Koyong nak tanya ke? Mana dia? Tak ada. Mana dia? Okay, alright. So far so good. Okay, bagus. Okay, ini adalah saya adalah proses fertilization. Ini bila bila sperm contact dengan egg. Okay, you can see that once sperm contact dengan egg cells, the secondary oocyte, okay, it will release. Okay, it will release one spark, satu flash macam tu. Okay, sekejap Okay, nampak tak? Flash. Okay, flash macam tu. Perasan tak? Flash colour kuning tu. Perasan tak? Ke tak perasan? Nampak. Warna kuning. Okay, nampak kan? Okay. Flash tu menunjukkan, dia menunjukkan macam ni lah. Dia research paper bukan saya cakap. Memang ada research paper. Dia menunjukkan, apa ke namanya? Once dia fertilization berlaku macam ni, maksudnya sperm contact dengan egg, secondary oocyte, it will produce a spark. Okay? The brighter the spark, the healthier the embryo it will grow. Okay? Lagi tinggi, dia lagi macam mana? Brighter maksudnya lagi jelas, bukan jelas. Lagi kuat flash tu, okay, lagi kuat spark tu, lagi healthy lah, lagi sihat lah embryo tu akan grow. Okay? Kalau macam ni kira healthy lah. Okay, healthy lah sebab spark dia kuat. Okay, kalau dia tak ada spark ataupun bukan tak ada spark, maksudnya spark dia macam tak bright sangat, embryo dia akan jadi kurang healthy macam tu. Okay, dia best sebenarnya. Saya dulu saya belajar, saya ambil masa degree saya ambil bio. Saya ambil pure biology. Okay, saya ambil pure biology. Memang saya belajar topik reproduction and development ni, memang saya belajar satu sem. Ini satu sem masa first year kot. First year kot. First year dengan second year. First year belajar basic, second year belajar lagi details lah. Okay. Bayangkan banyak gila nak belajar. Kalau siapa ambil bio nanti. Best lah benda ni, best. Okay, sebab Madam belajar kat London lah. UK. Madam belajar kat mana? London lah. UK. Masa saya degree ke? Saya degree saya kat Soton. Soton dekat London lah. Southampton. Tak. Kat Tak, England. dekat UK lah, dekat UK, kat England. England. So, dan baru satu tahun lagi dekat London. Tak adalah London terus. 3 tahun setahun macam tu. Alright. Madam, apa Azim nak tanya? Apa dia? Memang belajar Inggeris dulu ke memang direct pergi? Belajar Inggeris? Bukan prepare. Belajar English? Seriously? Maksudnya preparation ke? Ya. Tak ada. Kalau saya dulu student matrik, memang tak ada preparation, memang terus pergi. Habis matrik bulan 7. Bulan 9 dah fly. Bulan 9 dah fly. Apa dia? Ada ni lagi ke tawaran dia nak pergi ke ni? Ada sentiasa dibuka. Nanti awak exam sem 1, nanti awal sem 2 nanti dia akan buka.
Ataupun macam dah tengah-tengah SEM 2 nanti dia akan buka lah permohonan PPC. PPC, Program Pelajar Cemerlang. Apply lah. Okay je. Cikgu idola saya. Over sangat. Menyampah aku. Sorry. Okay, Adam. Sorry. Okay, tak ada. Ni lah kalau tapi kalau awak rasa memang nak tak adalah macam pengalaman kan, saya pun actually saya tak minta pun, saya kan tak minta, tak minta, saya minta tapi saya bukan dengan hasrat untuk memang belajar ke sana. Saya minta sebab saya teman kawan saya isi borang. Macam tu. Tu alhamdulillah rezeki dapat. So saya tak nak sebenarnya, ayah saya suruh pergi. So saya dengar cakap ayah saya pergilah. Macam tu. Duduklah sana, duduklah UK 4 tahun. Dah lama dah pun, dah berapa tahun. Saya pergi 2000 apa? Saya matrik 2011. Habis. Saya pergi 2011, balik 2015. Balik Malaysia. 6 tahun dah, lama gila. 15. Okay, kejap je. Tak lama lah 4 tahun tu, kejap je. Alright. So, apa nama nak cakap tadi? Okay, ni adalah proses fertilization tadilah. Okay, dia ambil masa 7 hari. Bukan 7 hari. Maksudnya start daripada fertilization, union of sperm and egg, sampai dia nak implant, dia ambil masa 7 hari. Okay, ini kalau awak tengok, ini adalah soalan SB016, batch 17-18. Soalan structure lah. Macam ni lah soalan dia. Okay, contoh soalan. Okay, briefly explain the events during fertilization. Okay, soalan 1. Explain the event during fertilization. Ni macam saya cakap tadi, short essay 4 markah. Okay, short essay 4 markah. Macam tu lah. Okay. Event during fertilization. So, sekarang ni dia dah masuk. Okay, nampak sperm ni dah masuk. Cerita lah. Only one of the egg cell is fertilized. What happened to the other haploid cell? Apa jadi kepada haploid cell yang seterusnya? Satu egg cell saja fertilize kan? Satu lagi apa nama? Yang kecil tu. Haploid tu. Disintegrate. Okay, betul. Jawapan dia adalah disintegrate. So, kalau saya tanya apa dia, itu adalah polar body. Two importance of genetic consequences of fertilization, genetic variation. So, you tengok yang ni tak ada dalam syllabus kan? Dia suruh fikir out of box. Apa important genetic consequences of fertilization? What happened to the secondary oocyte if there is no sperm successfully enter the egg cell? Apa akan jadi kepada secondary oocyte? 1 markah. So, ini adalah contoh soalan yang pendek-pendek lah. Sebab tu saya cakap, kalau soalan structure, dia susah sikit kalau student nak score. Kalau soalan essay, memang senang. Saya harap PSPM 2 nanti, kita PSPM macam biasa. Okay, maksudnya ada paper 2. Okay, supaya senang and then tak adalah, seronok sangat kalau MCQ saja examnya. Okay, alright. Semua dah balik ke ni? Minggu ni dah boleh balik kan sebenarnya? Semua dah balik ke? Belum. 14 orang je ada kat sini. 14 orang Siapa ada. ada? Siapa? 14 orang je ada. Saya lagi nak pergi office madam lagi. Tipu. Saya pun ada kat saya BDR. Apa ke namanya? 14 orang. So lagi 7. Berapa? Ramai lagi tak balik kiranya Puan Mazian ada cakap ke untuk Amali ni dia akan buat apa pada minggu ni? Tak ada perancangan lagi. Tak cakap lagi ya. Okey, tak apa. Okay. Alright. Okay, human fetal development. Okay, kita habiskan human fetal development saja. Tak sampai setengah jam pun sebab dia sangat sikit. And kita tak belajar detail lagi. Kita tak belajar detail semacam dulu. Okay, kita belajar surface saja. Okay, human fetal development. Setelah zygote, dapat je zygote, dia akan undergo embryogenesis. Okay, embryogenesis is the formation and development of embryo. Di mana this embryo will undergo process called cleavage. Okay, cleavage. It will form morula, blastocyst, gastrula. Okay. After that, there is process called organogenesis, whereby the 3 germ layers, okay, 3 germ layers will be formed. Okay, iaitu ectoderm, mesoderm, endoderm. After that, after the formation of organ, the fetal growth lah,
Okay, fetus tu akan grow. Okay, which involve 3 trimester, first trimester, second trimester, third trimester. Kita dah tak ada benda ni dalam syllabus. Awak belajar setakat ini saja. Okay. Alright. So, developmental stages from zygote to the formation of morula, blastocyst and gastrula through cleavage. So, selepas 24 jam fertilization, zygote begins to divide mitotically, called cleavage. Okay, kalau awak nanti saya akan bagi satu video ni, awak boleh tengok zygote tu akan divide laju, mitosis. Okay, okay, the rapid mitosis called cleavage. Daripada 2 sel, dia akan hasilkan sampai 16 sel. Okay, 2 sel. By the second day of fertilization, the second cleavage is there are 4 sel. Ini hari pertama, fertilize. Second day dah dapat 4 cell stage. Each cell known as blastomere. Setiap sel tu dipanggil blastomere. And day 3 to day 4, the embryo arrive at the uterus as a ball of 16 cell called morula. Sekarang kita dah panggil morula. Okay, day ketiga, atau keempat after fertilization. Okay, morula. Day 5, morula will become blastocyst, a hollow ball with inner cavity. Morula kalau morula ni dia ada sel lagi. Okay, blastocyst ni bila dia dah form jadi blastocyst, you can see that dia tak ada sel. Maksudnya sel dia tak banyak. Dia akan form trophoblast. Yang color biru tu dia adalah trophoblast. Okay, trophoblast. Yang color merah ni adalah ICM, which is inner cell mass. Okay, inner cell mass. Alright. Yang tengah-tengah ruang kosong ni adalah blastocyst, which is fluid filled space. Okay, fluid filled space. Okay. So, trophoblast. Dia cakap tak? Trophoblast is outer single layer of cell which give rise to chorion. Okay, apa namanya? Saya dah bagikan gambar. Okay. Alright. Okay. So, trophoblast later dia akan jadi chorion. Chorion ni nanti dia akan jadi placenta. Okay, placenta. Nantilah. Bila nanti tu maksudnya bukan terus jadi placenta. Nanti bila dia dah embedded in the endometrium lining, okay, dia dah embedded in the uterus, barulah dia akan jadi placenta. Okay, dia akan jadi placenta. Tak ada lagi. Alright. Yang tu, inner cell mass ni, this inner cell mass, it will form hypoblast and epiblast. Yang color merah tu kan, inner cell mass tu kan. It will form epiblast and hypoblast. Ada tak? Hypoblast and epiblast. Kita datangnya daripada sinilah, inner cell mass lah. Daripada inner cell mass ni lah dia akan form embryo. Okay, embryo. Okay, inner cell mass is mass of cell which embryo eventually will develop into fetus. Okay, implantation is a process where blastocysts attach to the uterine lining. During implantation, iaitu 7 days after fertilization, trophoblast will secrete enzyme to facilitate implantation. Okay, you can see that in the diagram that I give you in the WhatsApp group, you can see in the first picture that is the process of implantation. You can see that from blastocyst, okay, trophoblast yang akan masuk dulu. Okay, trophoblast akan masuk dulu. Okay, untuk kalau you tengok gambar tu kan, okay, day 4, day 5, day 6, day 7. Day 7 tu, you can see that trophoblast akan masuk dulu ke dalam endometrium. Okay, why? Because trophoblast will secrete enzyme to facilitate implantation. Okay, the trophoblast thicken, projecting into the surrounding endometrium until embedded in the endometrium. Sebab itulah katakanlah siapa-siapa, nantilah awak dah besar ke ataupun nanti awak kenal siapa-siapa ke, bila dia nak implantation, bila blastocyst ni nak masuk ke dalam endometrium yang ada banyak blood vessel tu masuk ke dalam
banyak blood vessel tu, sebab tu dia akan jadi bleeding. Okay, dia akan jadi bleeding. Awal-awal first samalah. Awal-awal punya pregnancy punya stage, okay, dia akan bleeding sedikit. Okay, bleeding sedikit. Sebab apa? Sebab kita punya endometrium tu dah tebal dengan blood vessel. Okay, dah banyak blood vessel macam ni. Macam mana gambar tak? Ni. Dah tebal dengan blood vessel. Banyak tebal. Tiba-tiba ada blastosis datang. Nak embedded. So masa dia tanam tu, masa nak implant dalam tu, sebab itulah dia akan terkeluar darah sikit. Sebab tu dia akan jadi bleeding. Okay, bleeding masa early pregnancy. Okay, mungkinlah kalau siapa-siapa pun, tak tahulah saya tak pernah pregnant. Mungkin siapa-siapa pun akan panik lah bila bleeding. Tapi that is normal. Sebab apa? Sebab blastosis tu baru nak implant ke dalam endometrium yang tebal ni. Okay? Tapi kalau bleeding tu berterusan, itu bahaya. Itu yang memang kena pergi jumpa doktor. Alright? Okay. Apa dia? Okay. Inner cell mass will form embryo, hypoblast and epiblast. You can see that in the diagram that I gave you in the WhatsApp. Day 8. You can see that there is hypoblast and epiblast. Okay, epiblast yang color light blue tu, hypoblast yang atas dia. Okay, from hypoblast and epiblast lah yang dia akan hasilkan embryo. Okay, following the implantation, okay, there is process called gastrulation. Okay, gastrulation, which is blastocyst will transform into gastrula. Okay, gastrulation, blastocyst will transform into gastrula. Gastrula contain 4 extra embryonic membrane and 3 germ layers. Okay, 3 germ layers. Right? Okay. Masa gastrulation, masa dia dah form gastrula ni, okay, gastrula ni dia di mana 4 extra embryonic membrane akan form, iaitu chorion, amnion, yolk sac and allantois. Okay. 3 germ layer iaitu ectoderm, endoderm and mesoderm. Okay, itu adalah developmental stage, gastrula. So during gastrulation, trophoblast will give rise to chorion, inner cell mass will detach itself. Okay, inner cell mass dia akan detach itself from trophoblast and it will form yolk sac and amnion. Apa function yolk sac ni? Yolk sac adalah site of blood cell formation. Okay, masa awal-awal, okay, awal pembentukan embryo, okay, ada yolk sac. Okay, ada yolk sac, iaitu site of blood cell formation. But later, after 4th or 5th week, okay, 4th and 5th week, this yolk sac will form allantois. Allantois. Yolk sac ni akan jadi allantois. Allantois ni akan jadi apa? Dia akan jadi umbilical cord. Dia akan jadi tali pusat. Okay, dia akan jadi tali pusat. Tentu. Okay. Amnion contains fluid that cushions and protect fetus from trauma. Okay, dalam amnion ada amniotic fluid, ada air ketuban yang akan protect fetus from trauma. Trauma contohnya, trauma bukanlah trauma, okay, trauma tak semestinya trauma yang macam kena tinggal dengan girlfriend, trauma. Tak, okay? Tak. Trauma contoh kalau jatuh tangga. Okay, jatuh tangga. Injury punya trauma, jatuh tangga. Contoh adik saya lah, adik saya pregnant, anak dia yang kedua jatuh tangga. Okay, dia jatuh tangga. Tapi Alhamdulillah anak dia okay. Sebab apa? Of course ada amniotic fluid yang protect the fetus. Okay, so anak dia okay, tak ada apa-apa, check doktor, okay, tak ada apa-apa, heartbeat still okay. Alhamdulillah, dah besar pun, dah 1 tahun pun umurnya. Okay, sebab apa? Dia ada amniotic fluid yang akan absorb the trauma. Okay, akan protect fetus from the trauma. Sebab itulah kalau nak bersalin tu, okay, memang hujung-hujung tu dah nak bersalin, nak masuk labor room tu, barulah air ketuban tu pecah. Barulah amniotic fluid tu pecah. Maksudnya okay, itu petanda memang nak bersalin. Terus kena bawa ke hospital. Macam tu.
Alright? Sebab apa dah pecah? Dia tak ada benda dah protect fetus ni. Sebab tu lah kena jalan terus. Okay, this is the summary that shows the how the extra embryonic, not how, where the 4 extra embryonic membrane derive from and the 3 germs layer. So fertilized egg, okay, fertilized egg will fertilized egg, and then it will form blastocyst. Blastocyst will form trophoblast and inner cell mass. Trophoblast will give rise to chorion. Inner cell will divide to form hypoblast and epiblast. Hypoblast will form yolk sac. Yolk sac will form allantois. Epiblast will form amnion and also will form embryonic epiblast. Embryonic epiblast will give rise to the 3 germs layers: mesoderm, endoderm, ectoderm. Okay, these are the functions, the 4 extra embryonic membrane and their functions. Chorion completely surround the embryo and other embryonic membrane. Okay, placenta, basically it will form placenta. Amnion enclose the embryo in fluid-filled amniotic cavity. Yolk sac, site of early formation of blood cell, which later migrate to the embryo. Allantois, it will form during 4th and 5th week. It will become umbilical cord. Okay, umbilical cord, tali pusat, and where it form blood vessel. Okay. Itu, tak ada tunjuk gambar. Alright, setakat ni ada soalan nak tanya? Tak ada So dalam gambar tu awak boleh tengok lah yolk sac kat mana, hypoblast kat mana, amniotic cavity, amnion. Okay, you nampak kat situ. Right, kita tak belajar detail sangat. Okay. Last one, organogenesis. Tak banyak sangat, dia senang saja, dia ni saja. Beberapa 4 slide je, lepas tu masuk 9.4. Alright, organogenesis, the process by which the 3 germ layers, ectoderm, endoderm, mesoderm, rearrange and differentiate to form organs. So it will begin with neurulation. Okay, begins with neurulation, iaitu formation of neural tube, notochord and somites. Okay, it begins with neurulation, formation of neural tube, notochord and somite. Okay, apa-apa pun dia akan start dengan neurulation dulu. Kenapa? Sebab Sebab pentingnya neural tube ni dia akan form central nervous system, which includes brain and spinal cord. Notochord dia akan form vertebral column, kita punya tulang belakang. Somites, it will form block of mesoderm lateral to notochord. Dia akan form muscle nanti. Okay, apa-apa pun dia akan begins dengan neurulation. Okay, neurulation. Sebab itulah katakanlah nantilah, katalah awak nak kahwin gitu. Awak nak kahwin, kalau lepas matrik, nanti lah bila awak dah habis degree semua, awak nak kahwin. Katakanlah awak nak kahwin, contoh awak nak kahwin bulan 7. Okay, bulan 7. Bulan 6 tu atau bulan 5 ke, awak dah kena start makan folic acid. Bukan untuk lelaki, perempuan. Folic acid. Okay, folic acid. Kenapa? Sebab folic acid ni penting masa proses yang ini. Okay. Sebab kalau awak tak makan folic acid, baby tu dia tak akan develop dengan sihat. Maksudnya nanti kalau awak tengok dia ada apa dia punya penyakit tu. Baby dia tak boleh dia tak boleh ni lah, dia tak boleh form. Okay, dia ada abnormalities. Okay, dia akan ada dia punya brain tak boleh form, dia punya spine, skull dia lah tak boleh form. Okay, dia akan ada, dia macam tak ada tempurung tau, tempurung kepala dia. Okay, tempurung kepala dia macam tak ada. Dia banyak-banyak lain lah, ada contoh ada, kalau you tengok gambar ni, okay, kalau you tengokkan gambar, you Google ke baby no folic acid. Okay, baby with no folic acid, dia memang tak ada. Dia memang tak, ada macam-macam jenis, tapi yang common adalah dia tak ada tempurung kepala macam tu. Okay, tak ada tempurung kepala. Memang baby macam tu dia tak boleh survive lah. Okay, baby macam tu dia memang tak boleh survive. Dia tak boleh survive. Dia akan mati.
mati, memang tak boleh survive. So nak baby yang sihat, awak kena makanlah folic acid. Okay, folic acid sebelum kahwin dan sepanjang lah awak kahwin, nak beranak tu contoh. Okay, kena makan. Sebab penting untuk proses neurulation ni. Okay. Alright. Zygote, okay, that is zygote. Zygote undergo cleavage, dia akan produce, dia ada pada 2, 4, 8 cell stage kepada 16 cell stage. Okay, dia akan form blastula, blastosis. Okay, blastosis lah kita panggil, blastosis. Alright, if you do the characterization of blastosis, ada blastocyst and inner cell mass is not shown in the diagram. You can see that gastrulation, proses di mana dia akan gastrulation lah. Okay, proses dia akan cleave ke dalam. Okay, dia akan form ectoderm, endoderm. Okay, blastopore tak ada dalam syllabus. Alright, and you have to know, okay, the organs. Okay, what are the types of organs that form from the ectoderm? Okay, for example, kalau daripada ectoderm kita ada skin, epithelial lining of the mouth and rectum. Endoderm kita ada epithelial lining of the digestive tract, epithelial lining of the respiratory system, and the mesoderm we have notochord, skeletal, muscular system, and so on. Okay, tahu organ apa. Right? So ada soalan ke setakat ni? Ada soalan ke? Bila yang Mira hantar tu, baby tu memang boleh hidup ke? Tak boleh. Tak boleh. Oh, memang dia keluar terus mati lah? Tak ada, dia tak sure dia keluar terus mati ke ataupun dia keluar, dia breathe sikit lepas tu dia tak boleh develop. Sebab masa dalam dia punya mak, dia punya rahim boleh survive sebab dia supply, dia ada ni kan, dia ada umbilical cord untuk supply nutrient and so on. Tapi bila dah keluar, dia kena survive on her own lah, his own. So dia kena breathe, dia kena bernafas sendiri. So tak tahulah masa awal-awal tu dia boleh bernafas sendiri and then nangis, lepas tu dah stop macam tu. Ataupun kalau keluar dah memang mati, tak tahu macam mana. Tapi actually sebenarnya kalau awak jumpa doktor ONG lah, okay. ONG apa nama benda? Obstetric and Gynecology, okay, doktor yang tu lah. Doktor yang bahagian-bahagian perempuan ni, dia boleh detect sebenarnya. Okay, dia boleh tengok kita punya fetus ni masa awal-awal tu, taklah awal, masa kita tengah pregnant tu dia boleh detect kita punya fetus ni sihat atau tak. Okay, sihat atau tak. Kalau sihat, alhamdulillah lah. Kalau tak sihat, adalah dia punya suggestion kena buat apa. Contohlah. Tengok tak hospital playlist? Cerita hospital playlist tu. Tak tengok. Ada siapa tengok tak? Azim tengok. Azim tengok. Asmawi. Tengoklah, tak tengok. Azim tengok. Hospital playlist tu kan dia ada 4 orang ke 5 orang doktor. Setiap doktor tu dia ada macam, dia adalah dia punya specialitiesnya, heart, liver, ONG. So ONG tu kalau awak tengok cerita tu, bahagian ONG tu dia boleh tahulah. Kan dia boleh tahu macam okay, contoh ada episod apa ke tak ingat lah. Baby tu dah mati. Baby tu dah mati dalam rahim. Tapi the mother nak demam nak juga lahirkan. Tapi lahir-lahir memang tak bunyi apalah, senyap je lah. Sebab baby tu dah mati. Macam tu. So dia boleh tahulah. Alright. Medium Apa dia? tak nak jadi doktor. Siapa? Medium tak nak jadi doktor. Nampak Tak macam nak. berbakat Sebab tu je. saya jadi cikgu. Tak nak, saya tak suka. Saya tak suka jadi doktor. Kenapa dia kenapa tak suka? Bukan tak suka, saya tak suka benda-benda yang scary macam tu. Faham tak? Oh. Saya tak suka kau nak macam, jadi saya tak Taiwan? suka. Kau diam. Apa dia? Kau you nak jadi Kau nak jadi apa? Tak ada apa, diam. nak jadi Taiwan. Ai. Tapi kalau korang nak jadi doktor, jadi je lah. Macam saya kagum lah siapa jadi doktor ni. Tapi saya sendiri saya tak kuat lah. Dari segi emosi, dari segi mental, fizikal, semua saya tak kuat. Okay, so baik saya jadi macam ni je. Alright, so ada lagi soalan nak tanya?
Yang ni role of hormone 9.4 roles of hormone during pregnancy and parturition. 9.4 role of hormone during pregnancy kita ada progesterone, estrogen, HCG, 3 hormon masa pregnant, 4 hormon masa parturition. So tak banyak, ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 slide sahaja. 6 slide saja. So Sabtu, hari Khamis ni habiskan chapter 9, habiskan chapter 10. Alright, tak ada soalan Boleh Okay. Kalau tak ada soalan, kita stop dekat sini sahaja. Kita jumpa, saya tak akan jumpa awak sebab saya tak ajar awak amali. So tak jumpalah sampai sen 2 kita ni. Macam mana lah? Macam mana nak buat ni? Tak apalah, saya akan pass pada Puan Mazian je lah macam tu. Okay, apa-apa yang dia nak buat dengan awak. Okay, sebab ni minggu berapa? Guys, ni minggu berapa? Ni minggu berapa lupalah. 15 madam. Ha? Minggu ke-15. 15.